Oh hello, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat malam semua. Berjumpa lagi dengan kami, Cik Nurul untuk sesi live kita pada hari itu 24 hari bulan Julai 2021 hari Sabtu. Okay. So untuk live Cik Nurul pada hari tu, Cik Nurul akan share dengan kita orang tentang sikit topik tu RON 95 versus RON 97. Nak ni lebih sesuai dengan kereta kita. Tapi sebelum ya, minta kita orang untuk cek audio Cik Nurul tok jelas kasih, video Cik Nurul tok jelas kasih. Mau jelas, komen jelas, musik jelas, komen si jelas, so dia Cik Nurul tahu. Okay, thank you so much kita orang. Alright, so sebelum Cik Nurul nak kelakar dengan lebih panjang lagi tentang topik RON 95 versus RON 97, nak ni lebih bagus, nak ni lebih sesuai untuk kereta kita orang. Cik Nurul nak memperkenalkan diri Cik Nurul macam biasa. Kami Cik Nurul, Sales Executive di Raya Khas Auto Hub. Kepakaran kami adalah menyelesaikan masalah. Kita orang, siapa-siapa aja lah yang mau kereta, yang boleh dipakai sampai 10 tahun dengan package dan jaminan yang berbaloi. Okay, so topik Cik Nurul hari tu RON 95 versus RON 97. Nak ni lebih bagus, nak ni lebih sesuai. Okay, sekejap Cik Nurul pergi atur lighting tu. Pergi atur lighting tu. Cun, takut terang gila. Takut ada nur di muka. Okay, alright. So back to our live. Okay, so macam Cik Nurul pada tadi, Cik Nurul akan share, akan kongsikan dengan kita orang RON 95 versus RON 97. Nak ni lebih sesuai untuk kereta kita orang. Okay, sebab selalu kita dengar, even Cik Nurul pun pernah dengar juga, ada orang selalu orang selalu assume ada macam tu RON 97 nya lebih bagus, nya lebih mahal, nya boleh jalan jauh, boleh buat kereta kita jalan jauh, nya dapat lebih kuasa, nya lebih smooth, nya dapat bersihkan enjin kereta kita. Betul si betul si nak sangkaan macam tu, betul si assumption tu. Okay, tapi sebelum ya, Cik Nurul nak apa orang pada nak briefkan kita orang. Okay, di mana pembakaran dalam enjin kereta kita tu nya macam sikit letupan. Di mana letupan tu nya kira merupakan satu letupan yang terkawal. Yang letupan terkawal lah, ngikut calculation yang dah dikira oleh sidang engineer. Okay, kereta kita tu kita pun tahu nya ada maksimum, apa orang pada ada maksimum RPM nya. Ada setengah kereta maksimumnya 6000 RPM, ada kereta maksimumnya 7000 RPM. Hanya depends dengan model kereta ya lah. Jadi antara punca yang boleh menyebabkan minyak meletup adalah bergantung kepada RON. RON nama saintifiknya adalah Research Octane Number. Kita pun selalu tangga ni negara kita tu, kita biasalah bagi Cik Nurul pun biasa nangga RON 95 dengan RON 97. Betul sih, betul. Kita dah biasa nangga RON 95 dengan 97. RON 95 kalau kuning, RON 97 kalau hijau. Masa kita isi minyak pun kita akan, orang akan tanya kita mau hijau kah kuning. Tapi usually mun kita isi minyak kuning tu, usually kita isi kepadah lah, unless kita mau isi RON 97, kita akan pada pamijo, macam ya lah. Usually nya macam ya. So di negara kita dah biasa nangga RON 95 dengan RON 97. Tapi ada juga ada juga RON yang tinggi, which is RON 100. So kiranya dekat negara kita di Malaysia tu ada 3 gig lah, 3 RON. RON 95, RON 97 dengan RON 100. Jadi makin tinggi RON, makin mahal lah harga minyak yate. Okay, dulu ada sikit masa di mana harga di antara RON 95 dengan RON 97 tu nya si jauh. Jadi orang ambil kesempatan untuk go for RON 97 lah. Sebab orang assume RON 97 tu oleh kerana yang mahal lagi daripada RON 95, jadi lebih bagus lah untuk enjin kereta kita. Tapi sebenarnya apa yang memang membezakan di antara RON 95 dengan 97 tu? So tu adalah kena Cik Nurul nak mula live tu, sebab Cik Nurul nak
Madah dengan kita orang sebenarnya okey, beza di antara RON 95 dengan 97 tu adalah okey, RON 97 tu nya lebih susah mau terbakar secara spontan mun nak dibandingkan dengan RON 95. Okey. Macam yang Cik Nurul pada tadi, engineer dah calculate di mana pembakaran dalam enjin kereta kita tu nya macam satu letupan yang terkawal nak. Tapi letupan tu nya mesti berlaku, pembakaran tu mesti berlaku secara sempurna. Dalam sempurna yang maksud di situ nya si berlaku awal ataupun nya si berlaku dudi sikit. Nya mesti ngam-ngam ikut calculation si dah engineer tu. Jadi RON 97 tu nya lebih susah mau terbakar secara spontan mun nak dibandingkan dengan RON 95. Jadi makin tinggi RON, makin tinggi RON, makin kuranglah possibility untuk berlakunya knocking dalam enjin kereta kita. Jadi makin selamatlah enjin kereta kita. So maksud knocking di situ adalah nya adalah merupakan satu situasi di mana pembakaran secara spontan berlaku disebabkan oleh suhu pressure yang tinggi. Lagi-lagi mun kita orang jenis yang ngembat performance car ataupun jenis yang ngembat kereta yang tekan tekan benda-benda, so Cik Nurul sarankan kita orang, Cik Nurul advise kita orang untuk pakai and go for RON 97 ataupun RON 100 lah, which is much more better. Sebab kita mau tahu performance car tu nya beroperasi dengan compression ratio yang tinggi mun nak dibandingkan dengan kereta biasa. Jadi yang pun pressure dah sebelum pembakarannya nya lebih tinggi lah mun nak dibandingkan dengan kereta biasa. Jadi Cik Nurul advise dengan kita orang mun untuk performance car ataupun mun kita orang ngembat full throttle, disarankan better kita orang pakai RON 97. Dan macam Cik Nurul pada tadi lah, makin tinggi RON, makin kuranglah possibility engine kita orang ya untuk berlaku knocking. Okey, tapi mun jenis kita orang untuk ngembat kereta yang jenis elek-elek, si tekan pedal minyak yang benar gila, bukan ngembat kereta performance car, bukan ngembat full throttle. Jadi bagi Cik Nurul RON 95 pun dah memadai. Okey, lagi-lagi kini tu ada model kereta yang baru yang more reliable, di mana nya ada sikit sistem tu nya dikenali sebagai knock sensor, di mana sensor tu nya dapat detect, nya dapat prevent kereta ya daripada berlakunya knocking dalam enjin. Okey, so assumption di mana orang selalu madah RON 97 tu nya lebih bagus, nya dapat jalan jauh, nya lebih smooth, nya dapat bersihkan enjin semua tu nak. Mudah dibandingkan dengan RON 95. Jadi macam Cik Nurul pada tadi, RON 97 tu nya lebih susah mau terbakar secara spontan. Maksudnya situ adalah nya akan terbakar bila kita mau nya terbakar. Ikut calculation si engineer tadi, nya si berlaku secara spontan, nya si berlaku awal sikit ataupun nya si berlaku dudi sikit, nya cun-cun ngam-ngam. Okey, jadi assumption orang madah yang lebih kuasa, lebih smooth, dapat jalan jauh ya, nya adalah bukan kesan langsung bila kita guna RON 95 ataupun RON 97. Kesannya adalah sama ada kereta kita tu dapat bakar minyak dengan sempurna ataupun si. Ya adalah yang sebenar-benarnya. Okey, jadi mun kita orang mau tahu ada dekat kita orang pun fuel cap ya, nya macam tu lah. Kejap Cik Nur share dengan kita orang. Nya macam tu. Dekat kita orang pun fuel cap nya ada mention like this. So tu adalah calculation yang dah dikira oleh engineer. So kita orang follow je lah minimum octane number rating yang dah disarankan oleh sida engineer, yang dah dikalkulasi sida, and ianya memang selamat guys. Kita orang follow je tu. Okey. So and bagi Cik Nurul nak RON 95 tu pun bagus juga, dah kira premium mudah. Kena Cik Nurul pada premium sebab mun kita orang mau tahu, okey, ni negara lain selain negara Malaysia lah,
Sidak makin round 87, 88, 89, 90, 1. Jadi, mu nak dibandingkan dengan round yang kita pakai, round 95, which is yang paling rendah di Malaysia lah. Kita orang mungkin macam biasalah kita nanggah round 95 tu yang paling rendah di negara kita nak. So, kita assume yang lebih murah and yang lebih macam nyasik bagus gila lah membandingkan dengan RON 97. Jadi tapi bagi Cik Nurul, RON 95 pun dah memadai. Kira dah premium dah nak dibandingkan dengan RON 90, 110 yang rendah daripada 95. Okay, so sekejap Cik Nurul share dengan kita orang. Right, so this one tu lah, macam yang kita dah biasa tangga RON 95, 97. Jadi conclusionnya di situ adalah, okay, mu nak ditanya pasal perbezaan ni antara RON 95 dengan RON 97. Actually 95 pun dah memadai if kita orang jenis ngembat kereta yang bukan performance car, bukan full throttle, jenis sembat yang lilik, bukan jenis yang tekan pedal minyak. Benar-benar bagi Cik Nurul 95 dah memadai. RON 97 tu macam Cik Nurul pada tadi, nya merupakan RON yang lebih susah mau terbakar secara spontan. Jadi possibility-nya untuk berlaku knocking dalam enjin nya kurang. Jadi kesimpulannya di situ, makin tinggi RON memangnya makin mahal. Yes, betul. Makin tinggi RON makin makin kurang lah nya untuk berlaku knocking dalam enjin. Jadi bagi Cik Nurul, mungkin kita orang nak isi minyak, kita orang berbelanja lah ikut kemampuan kita orang. Mungkin kita orang tu jenis kereta yang mahal, performance car, yang jenis yang full throttle, kita orang buat full throttle. Jadi Cik Nurul sarankan kita orang untuk go for RON 97 or maybe kita orang go for yang tinggi lagi, which is RON 100. Jadi pilihan ada di tangan kita orang. Mungkin kita orang ada duit lebih, why not kita orang berbelanja untuk go for RON 97 ataupun RON 100. Betul. Jadi bagi Cik Nurul, si kisah pun sebenarnya mun ada duit lebih nak, kita orang nak berbelanja, kita orang boleh manjakan. Kita orang pun rasa puas sebenarnya mun kita orang dapat manjakan enjin kereta kita orang. Alright. So bagi Cik Nurul nak okay, tu adalah RON 100 lah. Di negara kita ni ada RON 3 gig RON tu. Ini RON 95, 97 dengan 100. So makin tinggi RON dia lah, makin mahal lah. Memang makin mahal, tapi lebih bagus lah mun nak diikutkan. Tapi bagi Cik Nurul, RON 95 pun dah cukup dah. So Cik Nurul rasa setakat tu aja untuk sesi perkongsian Cik Nurul pada malam tu. InsyaAllah mudahan yang memberi manfaat and sedikit info dengan kita orang tentang RON 95 dengan RON 97. Actually dua-duanya bagus. Sebab negara kita tu nya kira okey, sebabnya still makin RON 95, which is yang paling rendah lah. Cuma assumption kita tu biasalah, manusia kita fikir RON 95 yang paling rendah, so kita rasanya sih bagus. Tapi sebenarnya RON 95 tu pun bagus sebenarnya. Okay, so Cik Nurul rasa ya aja untuk sesi perkongsian Cik Nurul pada hari tu. Jangan lupa untuk kita on like and follow page Cik Nurul. Cik Nurul and Cik Nurul pun ada YouTube channel Cik Nurul Auto, and boleh juga untuk follow Cik Nurul pun IG Cik Nurul Auto. So rasanya ya aja untuk perkongsian Cik Nurul pada hari tu. InsyaAllah akan jumpa lagi Cik Nurul untuk live untuk yang seterusnya kelak. So Cik Nurul nak shout out kepada Dizul Fikri Dia Adriana. Maafkan kami salah sebut nama kita. Welcome, you are welcome. So insyaAllah kami akan share lagi perkongsian dengan kita orang. So asalnya ya aja untuk kami. Stay safe, stay at home. Good night everyone. Bye. Assalamualaikum.